Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji sport rim. Dah bocor. Sebab dia dah tampak gam kat sini. Nanti kita buka, kita wedding. Okay, nak keluar lah. Okay, dah keluar. Kita tengok mana bocor. Okay, ni. Dekat sini. Dia dah letak gam dekat kawasan ni. Dekat line automatic engineering work, kita tak letak gam. Kita welding balik. Barulah kuat bor. Gam tak kuat. Okay, kita buang balik yang dia letak gam tu. Sekarang ni kita nak welding. Dia dah letak gam tapi tak tahan juga letak gam. Dia kena welding. Okey, daripada sini kita boleh nampak buka crack. Sini crack eh. Jom kita tengok. Tonton sampai habis. Sampai dia welding. Kalau ada spot yang bocor, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering World. Okey. Okey, kita boleh tengok rim ni. Dia bocor dekat ni. Nampak? Ada keluar buih tu. Ada keluar buih dekat sini. Kalau ada spot rim bocor, spot rim kerik, keluar angin, tak tahu dekat mana, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Dekat LAN Automotive Engineering Work, dia boleh buat bukan tanpa gam lah. Tanpa gam pun, ni customer dah tampak pun tak tahan. Jadi dia datang sini untuk wedding. Okay, jom kita tengok macam mana dia wedding spot rim. Dia dah check mana tempat bocor. Sekarang kita nak buka tayar pula. Datang satu tempat, semua boleh buat. Bawa kereta saja, dia orang akan check, dia orang akan wedding. Dah buka tayar, buang angin dulu. Buka tayar baru wedding. Yang tengah menonton tu, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Support-support sikit bawah tu. Okay, assalamualaikum. Ni ada sebiji rim engkai, wajar pakai. Okay, so hari ni kita rim ni kita check dia bocor. Dan hari ni LAN Engineering akan welding balik supaya dia punya rim tak bocor lagi. Okay, so ada sporing yang rosak atau ada keretakan, boleh hantar di LAN Engineering. LAN Engineering akan buat macam baru. Okay, sebiji rim engkai, mantap. Alhamdulillah, spot rim kita dah wedding. Tayar pun kita dah pasang. Jom kita tengok, kita test air lagi, ada bocor ke tak. Kalau ada spot rim bocor, jangan risau, datang je terus dekat LAN Automotive Engineering Work. Memang spesialis buat spot rim kat sini. Memang. Okay, kita tengok. Banyak orang hantar rim kat sini. Tu. Rim. Banyak orang hantar rim. Ni semua rim orang hantar untuk buat repair dekat LAN Automotive Engineering Work. Untuk repair ada, untuk wedding ada. Tengok, yang ni kita boleh tengok crack. Nanti boleh tonton video yang seterusnya. Yang belakang-belakang ni pun banyak lagi kita dah post dekat YouTube. Okay. Kita buat spot rim. Okay, jom kita tengok tadi punya rim. Kita pergi tengok dia test bocor ke tak. Alhamdulillah, nampak? Dah tak ada keluar buih dah. Cantik boh. Tekan button subscribe, button loceng dekat bawah tu. Support sikit bos. Tengok, dah tak ada bocor. Kalau ada bocor, datang sini LAN Automotive Engineering Work. Boleh. Spot rim dah siap, kita akan pasang dekat kereta. Alhamdulillah, dah cantik. Wedding dah siap.
Kalau ada kereta rim tayar bocor, bawa datang dengan kereta-kereta, kita orang boleh buka buka dengan balancing, wedding siap sampai spray. Ha. Memang terbaiklah tempat dia, bos.